Sepanjang tempoh 12 bulan ini, dolar indeks telah pun mengukuh 19% berbanding karansi-karansi lain. Eh. Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. So pada kali ini kita akan discuss tentang kesan kenaikan dolar especiallynya terhadap emerging country ataupun negara-negara sedang membangun dan juga negara-negara miskin. Jadi untuk pengetahuan, dolar indeks telah pun hampir 19% dalam tempoh 12 bulan ini ya eh. dan kenaikan hampir 20% ini sangat-sangat besar untuk satu-satu karansi -satu negara maju eh sebab secara puratanya secara averagenya pergerakan mata wang untuk negara-negara maju ialah di sekitar 2% ke 4% atau 5% sahaja setahun tetapi dengan kenaikan dolar hampir 20% dalam masa setahun ini maka ini adalah satu kenaikan yang banyak dan pantas berlaku pada masa ini untuk US dollar. Untuk makluman kawan-kawan, video ini ditaja oleh Sekso Bank. Sekso Bank ialah bank pelaburan dan juga trading platform di mana para pelanggan boleh menggunakan platform Sekso untuk membeli stok ataupun membuat perdagangan option bagi tujuan investment dan juga wealth management. Platform Sekso Bank digunakan lebih daripada 200 bank dan 400 institusi kewangan di seluruh dunia. Dengan 25 tahun pengalaman dalam industri ini, Sekso Bank mempunyai 850,000 pengguna aktif pada masa ini dan jumlah aset under management bersama Sekso Bank hampir bernilai 95 bilion US$. Dollar. Antara kelebihan menggunakan platform Sekso Bank yang pertamanya ialah komisen melakukan perdagangan yang sangat-sangat kecil dan begitu juga spread yang sangat-sangat rendah yang ditawarkan oleh Sekso Bank. Di samping web platform pelanggan juga boleh menggunakan mobile application untuk IOS dan juga untuk Android. Platform perdagangan yang sangat-sangat mudah digunakan oleh semua jenis investor sama ada baru ataupun lama di mana para pelanggan boleh menggunakan analisa-analisa daripada profesional analis dan pelbagai fundamental dan teknik analysis tool turut disediakan oleh Sekso Bank. Seterusnya West Money, salah satu daripada produk Sekso Bank yang berpengkalan di China dan khusus menawarkan analisa-analisa untuk pasaran equity di China Kedua-duanya Sekso Bank dan West Money pada masa ini menawarkan joint promotion yaitu bagi kawan-kawan yang membuka akaun dengan menggunakan link pendaftaran di bawah video ini kawan-kawan berpeluang mendapat 50 US dollar daripada Sekso Bank dan West Money Walaupun kawan-kawan tidak membuat sebarang deposit pada masa ini. Jadi bagi saya ini ialah salah satu promosi yang baik yang disediakan oleh Sekso Bank dan juga West Money kepada pelanggan-pelanggan mereka di Malaysia ini. Untuk keterangan lanjut berkenaan dengan Sekso Bank dan juga promosi 50 US dolar percuma yang ditawarkan ini, sila refer ke keterangan di bawah video ini. Jadi dalam video kali ini saya akan discuss tentang apakah kesan kenaikan mata wang dolar ini especially terhadap emerging countries, emerging economies ataupun negara-negara miskin especially negara-negara di dunia ketiga jadi untuk makluman kawan-kawan ada 5 negara yang telah gagal dalam pembayaran hutang antarabangsa eh. hutang sesuatu negara itu terhadap pemegang-pemegang bond antarabangsa 5 eh. negara yang telah default itu ialah pertamanya Lebanon, kedua Sri Lanka, ketiga Rusia, keempat Suriname. dan kelima ialah Zambia. Ini ialah negara-negara yang telah confirm default dalam pembayaran hutang luar negara. Jadi kenapakah negara-negara emerging countries, emerging economies ni menghadapi masalah apabila dolar meningkat dengan kuat pada masa ini eh? Jadi yang pertamanya ialah kerana peningkatan kos dalam pembayaran hutang negara eh. Jadi negara-negara emerging countries ataupun negara-negara dunia ketiga ini mempunyai banyak hutang aa, di luar negara eh. especiallynya melalui pasaran bond dan kebiasaannya bond ini ialah dalam mata wang US dollar Jadi untuk memudahkan kefahaman kita, jadi let's say kata sesuatu negara itu mempunyai hutang aa, dalam mata wang dollar Dan mereka kebiasaannya 1 bilion dollar setahun kepada pemegang-pemegang bond. Jadi apabila dolar telah pun meningkat 20%, ini bermakna untuk tahun ini negara ini perlu membayar bukan lagi 1 bilion, telah pun menjadi 1.2 bilion eh. Jadi inilah yang menyebabkan negara-negara ini menghadapi masalah untuk membayar kerana hutang itu telah pun meningkat sebanyak 20% walaupun tanpa berlaku sebarang kenaikan dalam kadar faedah. Hanya untuk mendapatkan dolar saja untuk membayar hutang itu telah pun meningkat 20% ditambahkan pula apabila kenaikan kadar faedah juga berlaku jadi ini menambahkan kesukaran untuk negara yang yang mempunyai hutang dalam mata wang US dollar satunya ialah kerana kenaikan dolar itu sendiri sebanyak 20% telah pun meningkatkan kos pembayaran hutang dan yang keduanya juga telah berlaku kenaikan dalam kadar faedah yang turut juga meningkatkan kos pembayaran hutang. Uh, Jadi inilah yang menyebabkan banyak negara-negara emerging countries, emerging economies pada masa ini menghadapi masalah yang sangat besar dengan kenaikan dolar ini. Jadi itu kesan yang pertama, berlaku peningkatan dalam kos pembayaran hutang luar negara. Yang keduanya ialah kenaikan dalam US dollar ini juga menyebabkan berlaku inflasi yang lebih tinggi. Jadi kenapakah kenaikan dollar ini menyebabkan inflasi yang lebih tinggi uh, di negara-negara emerging countries? Pertamanya ialah kerana untuk mengimport minyak. Kerana minyak adalah diragangkan dalam mata wang US dollar. Jadi, Jadi untuk mendapatkan minyak, pembeli perlu dulu untuk mendapatkan US dollar. Dan US dollar telah meningkat sebanyak 20%. Jadi kos untuk membeli minyak itu juga telah meningkat 20%. Ditambahkan pula dengan kenaikan harga minyak. Jadi again, dua perkara yang berlaku daripada kenaikan dollar ini. Satu hati -hati. ialah untuk membeli minyak itu sendiri telah mahal disebabkan kenaikan harga minyak. Dan yang kedua ialah untuk membeli minyak dalam US dollar juga menyebabkan negara-negara emerging countries Perlu membayar lebih tinggi untuk membuat pertukaran di antara currency mereka untuk mendapatkan dolar dan kemudian dolar ini barulah boleh dibeli minyak. Jadi, jadi ini pening. juga meningkatkan kos untuk mendapatkan minyak itu dan seterusnya meningkatkan inflasi. Jadi bukan saja tentang minyak, kebanyakan komoditi komoditi semuanya didagangkan dalam mata wang US dolar. Nak import gandum, nak import besi, nak import platinum, nak import bateri, nak import kayu, nak import apa pun kebanyakannya menggunakan US dolar. Jadi again setiap negara ini perlu menukar currency mereka untuk mendapatkan US dollar dan US dollar itu telah meningkat sebanyak 20% kemudian barulah boleh dibeli komoditi-komoditi lain jadi ini juga meningkatkan lagi kadar inflasi untuk negara-negara emerging countries dan seterusnya juga kenaikan US dollar ini boleh menyebabkan inflasi ialah kerana berlaku printing of money berlaku pertambahan percetakan wang daripada negara-negara emerging countries eh. kerana kenaikan dalam US dollar tadi menyebabkan negara-negara ini sukar untuk membeli dollar eh kerana mereka tidak cukup dana jadi apa yang dibuat ialah untuk mendapatkan dolar ini bank-bank pusat negara-negara ini akan printing money untuk membeli dolar yang semakin mahal jadi kesannya ialah apabila berlaku printing of money yang terlalu banyak di dalam pasaran maka ini juga menyebabkan inflation dalam negara itu makin bertambah tinggi jadi itulah kesan yang kedua iaitu yang pertama tadi ialah pertambahan kos untuk membayar hutang dalam US dollar yang kedua ialah menyebabkan inflasi yang terus meningkat di negara-negara emerging countries ini di negara-negara membangun ini dan yang ketiga ia menyebabkan pengeluaran hot money daripada sesuatu negara eh jadi, jadi sebelum aku... ini apabila US dollar mempunyai interest rate yang rendah kebanyakan daripada fund-fund besar ini akan keluar daripada US dan pergi kepada emerging emerging countries kerana emerging countries menawarkan bond pada kupon yang lebih tinggi berbanding negara maju jadi banyak Uh, fund-fund besar ini akan membawa duit mereka, akan membawa dana mereka ke emerging countries untuk menjana pulangan yang tinggi tetapi apabila US dollar meningkat, apabila interest rate di US meningkat maka kebanyakan pengurus-pengurus dana ini akan mengeluarkan uh, dana mereka daripada emerging countries dan akan membawa dana ini kembali ke US kerana US pada masa ini pulangan yang tinggi melalui kadar faedah dan juga melalui bond yield jadi apabila jadi, dana ini jadi, dibawa keluar daripada emerging countries Meaning mereka akan menukar daripada mata wang negara itu Kepada US dollar Iaitu dengan menjual currency ini dan membeli karansi US UK. dollar jadi, Maka okay. ini juga menyebabkan bertambah lemahlah currency Sesuatu negara itu apabila hot money ataupun duit panas ini keluar daripada pasaran sesuatu negara. Jadi inilah tiga kesan utama yang berlaku terhadap emerging country dan negara-negara yang miskin apabila berlaku peningkatan dalam US dollar dan juga interest rate di US, maka negara-negara membangun, negara-negara dunia ketiga akan menghadapi masalah sebagaimana yang telah berlaku di Lebanon, Sri Lanka, Rusia, Suriname dan Zambia. Dan seterusnya pada masa ini terdapat lagi beberapa negara yang berkemungkinan akan default juga iaitu Argentina, Ecuador, Egypt, El Salvador, Ghana, Kenya, Mozambique, Tunisia, Ukraine, Nigeria juga sekarang ini berada dalam risiko untuk menghadapi default ataupun ataupun kegagalan untuk membayar hutang eh. Orait itulah yang dapat saya kongsikan pada ketika ini berkenaan dengan kekuatan US dollar dan kesannya terhadap emerging countries dan negara-negara membangun. Alright, saya harap perkongsian ini bermanfaat. Again, saya mengucapkan terima kasih kepada kawan-kawan yang setia bersama channel ini, especiallynya yang meninggalkan sepatah dua kata di ruangan komen. Kita bertemu dalam video seterusnya. Assalamualaikum.